Syukur kepada Allah SWT yang telah mempertemukan kita pada petang ini dalam majlis penyerahan surat hak milik, lesen pendudukan sementara, premium tanah dan sumbangan kepada golongan asnaf peringkat daerah. Tentulah majlis penyerahan kerana ini bagi para penerima adalah saat yang ditunggu-tunggu ada yang tunggu lama ada yang telah berganti orang yang tunggu tu pun dah mati mai anak mai ke cucu kerana proses uh, permohonan yang panjang ada yang tak banyak urusan teknikal cepat tapi bagi urusan tanah yang banyak urusan teknikal untuk memperbetulkan uh, ukuran contohnya kalau lari, kalau lari, lari ukuran tu sebiji padi pun, dia lari panjang-panjang tanah tu, jadi banyak. Jadi kena teliti sungguh-sungguh dalam hal ni. Bagi yang menerima daripada hasil usaha orang tua, ada Tok Wan yang pergi mugak, ada Pak yang pergi mugak, tanah-tanah kampung, tanah-tanah pertanian. Seperti yang dipesan oleh Tuan Pegawai Daerah tadi. Jangan jual. Usahlah tanah tu untuk jadi sumber rezeki, tempat kediaman. Kalau boleh, kita nak jadikan tanah itulah tanah pusaka untuk anak cucu kita pada masa depan. Tak usah jual lah. Barang ni barang yang tak ada lah. Bumi ni tak berkembang. Bumi bukan bertih jagung. Bertih jagung tak apa. Jagung kecil, goreng jadi banyak. Dia kembang jadi besar. Bumi, tanah tak kembang tuan-tuan. Duk besar tu je. Dan dia akan jadi sumber yang menjadi rebutan pada masa akan datang. Tanah. Harga dia makin hari makin naik. Tak ada. Tak ada yang turun. Cukai pun naik. Ya. Semakin hari semakin sukar untuk dapat tanah. Di beberapa daerah Datuk Sembang, Datuk Arub, Datuk Seri SS. Di beberapa daerah tak ada dah tanah kosong yang boleh dipohon. Habis. Sebab tu kita buat dasar baru. Sebelum ni masa mula-mula jadi. Menteri Besar dulu di Pahabak tak boleh mohon 10 ekar. Satu orang. Dia kata 10 ekar besar sangat. Orang lain habislah. Turun 5 ekar. Baru ni kita turun lagi seorang 3 hekak je. Pasal kalau seorang boleh 10 hekak. Boleh mohon beberapa orang? Seorang boleh 10? 10 orang dah 100. Habis ya tanah. Jadi kita turun-turun. Saya rasa sampai satu ketika nanti. Keluasan yang boleh dimohon oleh seorang pemohon. Akan lebih kecil daripada satu hekak. Pasal kita tak boleh bagi tanah macam British bagi kat toke-toke dulu. Tentu tengok di Padang Meham, di Kulim ni banyak, di Sungai Petani. Zaman British, orang bukan tahu sangat nak mohon tanah, dia pakai mugak buat rumah duduk jadi kampung. Ada toke-toke yang celek mata, celek awal. Dia mohon boleh seribu ekak seorang. Ada mereka pun dah sebahagian dia dah migrate, dah jual tanah tu. Sekali jual seribu lima ratus dia jual. Dia dapat zaman British. Tok Wan-Tok Wan dapat. Orang yang cerdik awal. Celik awal. Kita bukan tak celik. Tapi peluang zaman British ni memang diberi kepada tokek-tokek. Kepada orang tertentu. Cina masuk kerja di lombong-lombong. India masuk bekerja di estate-estate. Orang Melayu tinggal di kampung-kampung. Pecah perintah. Hampa duduk sini, hampa duduk sini, hampa duduk sini. Dia pecah perintah. Lama kelamaan kita pun pekat mengaji semua. Ada kemahiran masing-masing. Ada ilmu. Maka bersainglah antara tiga-tiga tu. -tiga Jadi yang lambat sekali kita lah. Yang cepat, yang dapat sumber yang banyak, tentulah dia lebih pantas. Tuan-tuan sekalian, saya nak pesan seperti yang dipesan oleh Tuan Pegawai Daerah tadi, hargailah usaha yang telah dibuat oleh generasi terdahulu yang kita terima nikmatnya pada hari ini untuk kita wariskan pula kepada generasi yang akan datang. Barang dah habis. Nak mohon tak ada lah. Lepas ni, semua orang kena beli kalau ada orang jual. Jizai ni tak bagi beli pula, tak bagi jual pula. Tak ada beli-beli juga. Tapi dia beli banyak. Mana aci aku tu? Tentu simpan duit. Ada juga orang jual beli hartanah. Pada dia buat rumah. Dia jual. Mahal lah. Kita simpan duit, kita beli. Jangan jual. Hari-hari kita dengar ada orang yang gelandangan sekarang ni. Depa kata Amerika tu negara maju, tapi orang beritahu saya di banyak-banyak taman awam di Amerika tu malam-malam orang tidur, rumah tak ada. Jadi orang tak ada rumah ni, gelandangan. Sampai satu peringkat negara kita pun akan jadi legu tu kalau tidak diuruskan dengan cermat pada masa ni. Jadi untuk mengatasi masalah rakan-rakan, adik-beradik, saudara mara kita, kenalan kita yang tak ada tanah untuk buat rumah. Maka kita kenalkan kampung tersusun yang kita namakan kampung sejahtera. Kita buka di semua daerah untuk dimohon oleh orang-orang yang memang tak nampak jalan. Tak nampak jalan lah nak beli tanah, nak buat rumah ni, tak nampak lah. Duk kira cari makan bagi anak sekolah je. Duduk rumah sewa. Kalau ada tanah bolehlah impun pelan-pelan pi buat rumah situ. Jadi kita buka kampung-kampung macam tu di tanah-tanah kerajaan yang kita panggil tanah pocket land ni ada juga di daerah-daerah yang masih ada tanah kerajaan kita buka sampai 100 lot 120 lot ada kawan yang bermurah hati bagi tanah dia untuk dibuat kampung tu ada tuan-tuan sekalian pada masa depan untuk kita biarkan orang-orang ni bersaing memohon tanah saya rasa macam tak adil pasal ada setengah orang yang terlalu cerdik dia himpun terlalu banyak boleh kat dia seorang pasal dia ada akses dan dia cerah mata awal ada kawan-kawan kita baru nak celek dia nak kerja cari makan. Nak kena himpun pula nak pergi cari benda-benda yang sukar. Jadi kerajaan kena tengok situasi ini dengan cermat untuk beri keadilan kepada seluruh rakyat yang tidak ada keupayaan, kurang mampu, kurang akses. Kita tolong sediakan. Untuk yang ada kemampuan, kita tak usah bagi dia tanah kerajaan hampir beli. Ada orang nak jual tanah mana hampir beli. Hang ada duit, hang pun ada kemampuan. Untuk tanah-tanah kerajaan ni yang ada sikit sangat dah ni, kita bagilah. Kita cari orang tu. Hang ni kalau kami tak tolong hang tak boleh pi dah. Nampak hang pun laih sangat dah. Hang mai duduk tanah ni. Ambil tanah ni buat rumah. Kerajaan kena susun. Kalau kita biar rakyat kita ni bersaing dalam pasaran bebas, maka yang telah ada dia akan dapat banyak yang belum ada dia takkan dapat apa-apa pasaran bebas ni dia kejam jadi kena ada campur tangan kerajaan jadi pasaran terkawal insyaallah semua-semua yang terhad di negeri ini akan dipastikan ditakbir urus dengan cermat supaya orang dapat nikmat semua orang boleh dapat nikmat kedah sejahtera nikmatnya untuk semua bukan nikmat untuk orang kaya aja Satu perkara yang penting untuk tuan-tuan yang akan terima geran tanah ni ialah usahakan tanah tu. Jangan biar semak. Ada orang banyak tanah, dia biar tanah dia semak dalam kampung, tepi taman, tepi kebun. Tanah dia penuh dengan belukak, babi biduk situ, kera biduk situ. <laughs> Lutung semua buat sarang dalam tanah dia. Orang lain tanam motan, tanam jebedak, tanam durian. Natang pergi dalam tanah dia buat sarang. Makanlah kebun orang. Tuan-tuan sekalian orang lagu tu dosa. Dia berdosa pasal biar tanah dia jadi tempat natang perosak. Orang lain sebab dusun, natang berimpun tu. Jurumum babi ada sarang lutung beruk semua dalam tu. Jadi tuan-tuan dia ada tanah di kedah ni. Jangan biar tanah semak sampai dia kacau orang. Kalau tepi-tepi kampung, dia akan jadi habitat haiwan. Pakat tebas, pakat tanam. Paling malas pun pitaulah benih nyok tiga empat pokok. Ada agak buah nyok. Dijak biji cepedak, tumbuh cepedak. Tanah kita ni subuh. Tabuk biji cabai, naik pokok cabai. Jangan tanam ketom je. <cukup. tantik> tanam ketom tak ada kutik, orang tu lumayan kutik bagi. Tanamlah tanah kita yang kosong dengan tanaman buah-buahan ke nyok ke apalah boleh tanam-tanam ikut syarat. Kalau kalau benar tanamlah padi. Tuan-tuan sekalian, ni pasal Rimau. Tu kata daerah industri tapi ada Rimau. Macam mana ni? Tu oh. Kawasan maju. Kira, Kira kawasan paling pesat membangun. Kawasan industri luas. Tapi rimau berkeliaran. Ada tiga ekor rimau. Belang. Yang sedang berkeliaran. Masalah dia perhiliatan pitahan bubuh kambing. Dia lalu tak tengok kambing tu. Pasal lemu lembu lepas banyak. Dia kata tak duk makan berapa dalam jaring tu. Lembu duk lepas ramai. Jadi dia makan lembu. Makan pula sekak. Makan kok saja. Makan tengkok. Pingai separuh. ogi tuan lembu tu. Jadi tuan-tuan siapa yang belah lembu. Bubuh dalam kandang. Kalau kok kampung tambat Masa ada menatang ni boleh lah rimau tu makan lembu tu. Bila tak ada lembu tu takut rimau tu dia makan orang. Banyak tempat dah berlaku kejadian dia tak ada benda makan dia rakah orang jadi kita harap uh, kej kejadian harimau membaham haiwan ternakan ini dapat diatasi untuk kita ngelak kejadian lebih buruk daripada itu siapa yang biar tanah semak jadi habitat ular ular tu ketik orang batuk cepat-cepat uh, dia berdosa dia dia buat nanya orang jadi tuan-tuan pakat jaga tanah kita bagi cerah. Tanahlah dengan uh, tanaman yang boleh mendatangkan hasil untuk kita. Di Kulim ni ada lagi hutan simpan. Ada gunung bintang. Ada gunung bongsu. Tuan-tuan tanah tu tak boleh tokah, Tanah tu dah masuk dalam tanah hutan. Ditadbir oleh Jabatan Perhutanan. Ada tanah yang dibuat tanah rancangan di pinggir-pinggir dekat-dekat hutan tu di, diuruskan oleh Felda. Tentu tuan yang bawa kapak, bawa parang pergi teroka tanah pula. Lepas tu tanam sawit. Lepas tu main mohon tanah kerajaan tak dapat. <laughs> itu bukan tanah kerajaan yang boleh diluluskan. Tanah Jabatan Hutan tak boleh diberi kelulusan. Pasal kalau nak cabut keluar daripada hutan, kena ganti di tempat lain tempat lain tak ada dah nak ganti. Tak ada lah. Jadi, tak salah lah pergi muka hutan. <gulau> Kalau siapa buat dia tu, kena rampas, kena tebang pokok, terian pokok sawit ada tanah lautan, tanggung sendiri. Memang adun-adun, okey-okey rakyat ni pun tak boleh tolong tuan-tuan. Tanah, daripada hutan. tak boleh diberi kulusan. Habak siap-siap lagi ada juga. Dia pergi duduk tarah, <gulau> gunung mozu. Pergi buka ladang dalam kawasan hutan tu, Mohon memang tak akan dapat. Jadi tak usah buat kerja tu. Ada yang ceroboh hutan. Kena tahan. Kena tahan misi ni. Kena tahan. Kena rampas. Mari duk minta tolong kita suruh pelepas. Tak boleh. Biar. Biar dah kena tangkap. <tuh> tak boleh buat kerja tu. Jangan buat. Alhamdulillah tuan-tuan. Sejak tahun 2020. Kita cabut keluar beberapa kampung yang berusia lebih 30 tahun diteroka oleh orang kampung duduk jadi kampung lah 30 tahun dulu dia teroka bukan teroka hari ni jadi kita cabut keluar pegawai kita rekan-rekan di PTG dan Jabat tanah di daerah-daerah dah proses di beberapa lokasi khususnya di Langkawi di Padang Terap, di Sik untuk cabut keluar ganti tanah lain hak lagu tu kerajaan buat tapi hak seorang-seorang ni kerjaan tak buat tapi tuan-tuan kena urus dengan betul untuk beri kebahagiaan lah kepada orang yang berkorban untuk pembangunan sebelum pada ini dia lari norkah hutan buat kampung maka kita berilah kampung untuk kat dia tapak rumah saja kebun getah tak boleh dusun dia kena pi mohon kat jabatan pertanian untuk bayar permit penggunaan kena bayar permit penggunaan sehingga tahun 2025 bulan Mei bermula 1 Jun tahun 2020 kira-kira lima tahun lah sebanyak 7044 geran hak milik telah didaftarkan tidak termasuk lesen pendudukan sementara yang juga jumlahnya beribu-ribu. Bagi saya ini satu kesyukuran dan kepuasan. Bagi pihak kerajaan negeri di atas usaha kita menunaikan amanah yang dipikulkan kepada kita beri kepada yang berhak. Sekali lagi saya ingin berpesan orang berbudi kita berbahasa, orang memberi kita merasa. Sudah diberi hak milik jangan culas bayar cukai tanah. Cukai tanah ni kena bayar sebelum 31 hari bulan Mei. Kalau tidak kena denda. Jadi, saya cakap tahniah kepada daerah Kulim yang telah mencatat kutipan cukai tanah yang tertinggi setakat ini 20 juta. Oleh kerana pegawai daerah nak bersara, hadiah pelancongan dibatalkan. Itu SFO kota telepia pasal nak pencet. Orang lain pun terlepi juga pasal D.O. terlepi. Kulim ni dah pernah terima anugerah di peringkat kebangsaan di tanah Kulim. Ini bukanlah asing bagi Kulim untuk mencatat uh, kutipan yang hebat berbanding dengan daerah-daerah lain kerana kita telah menerima anugerah yang lebih berprestij daripada ini. Saya ucap tahniah dan harap tuan-tuan terus bekerja keras untuk pastikan segala hasil masul yang diberi tanggungjawab kepada kita dapat dikutip dan diuruskan dengan baik. Anak Melayu membelah guni. Ni pantun ni Jizan ni, dengar. Anak Melayu membelah guni. Mengangkat lukah di waktu pagi. Selamat bersara Tuan Haji Zaini. Kami doakan bertemu jodoh lagi. Saya akhiri ucapan pada petang ini. Saya ucapkan terima kasih dan tahniah kepada Pejabat Pengarah Tanah dan Galian Negeri, Pejabat Tanah Daerah Kulim, atau sama merealisasikan impian pemohon-pemohon yang telah bertukar status menjadi pemilik tanah. Pada hari ini dengan lafaz bismillahirrahmanirrahim saya rasmikan majlis penyerahan surat hak milik lesen pendudukan sementara premium tanah dan sumbangan asnaf peringkat daerah Kulim pada petang ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.